Uish. Oh. Dah turun balik. Terima kasih Ikin, terima kasih berkongsi rezeki. Waalaikumsalam warahmatullahi. Okey, korang tadi tengok dia maksimum kan? Secara tiba-tiba dia dah turun. So di situ kita dapat detect ada wujudnya gelombang makhluk halus yang berkeliaran. Cuma kita tidak tahu yang baik atau yang nakal. Kita nantikan. Saya buka kasut dulu ya. Ingat ya, segala gambar yang menunjukkan ahli keluarga atau keturunan orang di rumah ini, saya tidak akan tunjukkan atas permintaan daripada waris. Segala maklumat tentang lokasi rumah ini juga saya tidak dibenarkan untuk memberitahu kepada anda. Allah, bismillah. Kejap, ada benda yang saya tak boleh. Allah. Bukankah semua Swiss sudah ditutup di rumah ini? Mengapakah? Bismillah, salamun qaulan. Mengapakah kipas ini berpusing dengan rancak? Kita tutup. Okey, tenang. Kita bermula bahagian dapur yang juga dikatakan keras. Ada bunyi belakang saya. Wallahualam, manusia ke apakah? Wallahualam. So pintu ini ke mana saya tak pasti. Kelihatannya berkunci. Ni kunci ni. Dan adakah benar lampu bilik air ini dibuka? Kerana lampu bilik air ini terang. Ada orang ke? Mustahil. Rumah ini kosong. Atau memang dia switch auto daripada luar? Aku tak pasti. Aku tutup lampu ya.
mana suis dia, babe? Aku tengah mencari suis lampu ni. Mungkin kontrol daripada luar. Mungkin begitu juga dengan ini. Ada orang ke? Ini rumah pusaka tau. Tak ada orang. Assalamualaikum. Oh, bilik air. Ia main meter mencanak. Ia main meter mencanak. Turun naik. Sabar, kita akan tengok tiang seri sebentar lagi. Rumah ini berusia 100 tahun lebih. Sebelum 2 orang perawat akan membersihkan rumah ini dan juga memagari rumah ini dari anasir yang tidak baik, saya masuk terlebih dahulu. Saya tak tahu barang-barang yang ada di sini memang dari dulu ataupun apa, saya tak tahu ya. Tangga. Kenapa panas sangat dalam rumah ni? Aku sedang berusaha mencari yang dikatakan tiang seri. Tak tahu mana satu Kita round dulu. Adakah ini? Kau bayangkanlah, EMM meter berada di surah Yasin. Dia menggelip-ngelip Ada kodam ke di sebalik ayat ini? Kalau bunyi muzik aku pun terdengar, itu mungkin daripada kejiranan yang berhampiran ya. Bukan di premis yang saya masuk ini. Ini merupakan rumah pusaka. Ini Al-Quranul Karim. Oh, ini kitab mendidik tentang sabar, sifat Rasulullah. Bagus. Kita cari tiang seri. Panas pahang rumah ni. Saya consider suara yang saya dengar, nyanyian ke apa ke, daripada kejiranan sebelah. Aku malah nak fikir ada Pontianak ke apa ke. Ni. Aku tak pasti adakah ini tiang seri. Aku akan cuba mencari lagi.
Tak mungkin kot. Tapi nampak gaya dia sebatang dekat sini. Apa belakang aku ni? Nampak gaya dia sebatang kat sini. Kita try cari lagi. Keadaan lantai agak berdebu ya. Jangan kau kata orang tinggal sini. Perhatikan sendiri. Sampai ada sarang laba-laba ujung tu. Yang tadi tu tiang seri Ni. Kejap lagi. Saya try duduk situ. Saya mencari bilik yang lain yang dikatakan ada rasa something juga oleh waris. Dan ini merupakan tiang seri rupanya. Yang ini aku tak sure. Apa ada bunyi benda step lah ni? So ni tiang seri. Makin aku menghampiri nak masuk ke bilik ni, ada bunyi Bunyinya seperti ada orang pijak. Ni. Dia bunyi macam melendut kerana lantai ni. Anda dengar Terima kasih yang follow saya. Ayo, terus berjuang bantu tap screen. Share live ini sebanyak mungkin. Ada manis-manis, dipersilakan. Aku nak try ni bilik apa. Hintai dululah, keluar pula kepala garang. Okey, bilik. Ada sebab ni kenapa waris ikat ni. Macam tak bagi masuk ni. Apa-apa, aku tanggung risiko ini kerana aku yang buka, bukan orang lain. Ni tiang seri sebelah aku Salah. Boleh masuk tu. Okey, terima kasih. Bismillah. Aku dengar waris memberitahu bilik ini agak rare. Apakah perkara yang rare itu? Terima kasih, Tua Ayah. Wow, memang kelihatan ratusan tahun ni buat ketidak lantai ni. Kenapa tiang depan tu itu ni? Kejap Sepertinya dah dimakan anak-anak ya. Bunyi muzik daripada kejiranan ya. Kau jangan ingat aku buat para ni ada pasang muzik background pula. So kalau di kampung aku kecil-kecil dulu ada je jam ni. Kalau jam inilah wujud di rumah korang, bermakna memang rare. Tapi memang panas babe rumah ni. Panas gila babe. Bilik ni lain macam betul lah. Bilik ni lain macam sikit. Astagfirullahaladzim. Terkesurupan. Lagu sedap.
Sangat berdebu Sangat berdebu dan berpasir Sebab itu aku cakap aku nak buka stokin. Sebab aku nak rasa sendiri adakah benar rumah ini memang ditinggalkan, dibiarkan kosong. Bukan sengaja waris tak nak duduk, bye. Adalah cerita-cerita mistik yang berlaku. Kalau kau nak dengar yang itu kejap lagi, kita cuba tanya perawat. Kerana perawat ada di luar tu. Sebelum dia buat kerja, dia suruh aku masuk dulu ni. Jadi aku boleh merasakan di mana tempat dia. Bilik ni memang rasa Cuma aku tak dapat detect lagi aura yang ada itu, yang baik atau yang jahat. So untuk membuktikan, kenalah buat hal sikit dekat tiang seri tu ya. Sampai tampal-tampal gini memang rare, bye. So ni tiang tadi, kau tengok Swiss yang telah ditukar. Kalau ikut zaman dulu-dulu, kalau sebab rumah ni 100 tahun lebih, kalau Swiss dulu kan bulat. Panel ni telah ditukar ni. Ini pun rare. So ni sampai dah kena makan anak-anak ni, siapa nak duduk? So ni mungkin langsir yang asal. Astaghfirullahaladzim. Apa benda siap? Orang tengah berjoget-joget. Saya tak boleh. Kalau saya ni saya mencagut. Minta maaf tuan-tuan, perempuan. Tak boleh. Saya terkejut, saya mencagut. Sijut betul. Apa benda siap kau ni? Kau jangan sampai aku balik. Itu je aku cakap. Jangan sampai aku balik. Kalau aku balik nanti aku tidur. Kau cakap apa pasal? So sebenarnya kitab ni pun ada cerita. Baru tadi diceritakan oleh waris kepada saya. Memang isi kandungannya terbaik. Nasihat-nasihat agama dan sebagainya. Tapi jika ada orang ambil tanpa izin, orang cuba nak belajar tanpa berguru. Aku dah dengar apa dia cerita tadi. Something wrong will happen. Sekejap So aku letak atas ni Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Aku rasa kau yang ada dekat dalam rumah ni merupakan kodam yang baik dan taat ni. Kau diamanahkan untuk jaga rumah ni. Diamanahkan untuk jaga keturunan dia ke? Sekiranya kamu ini yang baik-baik aja, yang dikatakan makhluk yang hak, kamu tinggallah dekat sini, tetapi jangan mengganggu. Sekiranya kamu makhluk yang dikatakan batil, yang dituntut oleh ahli keluarga sebelumnya daripada zaman datuk nenek moyangnya, kau buktikan keberadaan kau di sini. Jadi kalau kau makhluk yang tidak baik, keluar je lah. Kalau yang tidak baik, kejap lagi ni ada 2 sahabat ni masuk nak pagar rumah ni, jangan sampai kau terperangkap. Tetapi kalau kau makhluk yang hak, yang patuh pada perintah, taatmu seperti malaikat, kamu jagalah. Jangan diganggu, jangan diusik mana-mana manusia yang duduk dalam rumah ini. Aku dengar kitab ini kalau orang pegang, kalau orang baca, kau kurang berkenan.
Ni aku tak minta izin ni, aku main ambil je. Tak minta izin pun. Waris pun aku tak minta izin nak pegang ni. Macam jika benar walaupun kau yang hak yang ada dalam rumah ini, bagi tahulah sesuatu, tunjuk sesuatu. Baru aku percaya. Betul ke? Kau goyang benda ni ke? Bagi kursi ni tiba-tiba berjalan ke, turun bawah ke? Ni aku baca tak minta izin ni. Alamak, buka-buka aja kau bagi aku nampak yang ini. Baiklah, faham. Berlaku zalim dan perintah mengembalikan hak orang. Sekejap, saya nak make sure dekat live nampak dekat YouTube saya punya recording pun nampak Sekejap So, ngam-ngam aku buka page tu. Dia bertulis begini baru dia ceritakan kepada aku tadi, ada waris yang baru ni. Dia baca kitab ni. Dia belik-belik lah, dia masuk dia belik-belik. Ni kitab apa Dia baca macam bagus kitab ni. Tapi silapnya dia tidak minta izin. Kepala dia berdenyut, babe. Kemudian dia rasa macam tak tenteram. Dia rasa macam, apa dia macam ni? Macam perbuatan aku ni salah. Padahal baca benda elok ni. Ni kitab ni. Nampak tak? Nak tally dengan apa yang dia cakap. Dan ada lah kejadian lain sebelum ni. Orang-orang lain yang kena lebih kurang macam dia ke. Ada yang berniat nak bawa balik tapi tak jadi. Dia baru turun tangga, dia rasa berat. Kemudian dia pulangkan balik, baru ringan rasa. Macam tu pun ada. So aku boleh consider lah dengan apa yang korang dah tengok tadi, dengan apa yang korang dah dengar tadi. Cara aku bercakap, cara aku provoke, cara aku berinteraksi Kau rasa kalau benda yang jahat boleh duduk diam bila dia rasa tercabar macam tu kan? Memang panas, aku berpeluh-peluh ni. Tapi yalah, kita consider tak buka kipas, tak itu tak ini panas lah. Rumah suasana kampung Tapi nak kata tally dengan yang hak. Kenapa bila aku buka kitab tadi apa tajuk dia? Nampak tak? Masih terbuka lagi Tu benda siap bunyi-bunyi. Bagus juga hang buka kipas no. Okey. Sekarang ni kau dah cakap banyak Kau yang hak atau yang batil? Cakap. Bagus juga, aku memang panas. Eloklah kau buka kipas ni. Mulai tika dah saat ini. Sebab aku cakap panas tadi, kau tolong buka kipas lah. So terima kasih. Kalau macam tu, mulai tika dah saat ini, jika kau yang batil, aku perintahkan kau dengan kehendak Allah keluar, cari tempat baru. Kalau orang hantar tiba-tiba termasuk sini ke berambus dengan kehendak dan izin Allah, aku perintahkan kau keluar daripada rumah ini. Asal aku macam ni? Sekiranya kamu yang hak, duduklah, jaga baik-baik. Terima kasih, bukakan kipas. Memang saya sedang panas. Saya nak pergi keluar lah. Makin seram masa ni. Aku nak pergi bawah. Kepala otak dia, apa hal aku cakap benda tu? Makin seram. Belak. Tidak. Tu kepala otak dia tu masih pusing gitu. Mana ada orang?
Switch off. Switch off. Ini buka. Ini tutup. So tadi dia dah stop Aku tengah pakai stokin. Toslet aku dekat poket belakang ni, dia terangkat. Aku consider, yelah orang tengah bongkok kan. Aku buat bodoh lah. Sekali tak apa, dia masuk balik. Kali kedua dia angkat lagi. Aku cakap ke kepala otak, mana boleh benda terangkat 2-3 kali. Sedangkan kedudukan aku masa tu nak pakai stokin je kan. Aku masuklah dalam balik. Panas siap sini. Memang panas. Nasib kau lah nak. So ni aku tolak balik Dan untuk mengetahui anda, sekali lagi aku tunjukkan. Switch ni tadi dalam keadaan off Kalau on dia macam ni bunyi dia. Ini off. Okay. Subhanallah, makhluk tak ada kuasa yang maha berkuasa hanya Allah. Hitam gila siap kaki aku. So ini bukti rumah ni kotor Nampak? So jangan kau cakap orang tinggal dalam rumah ni Siapa duduk rumah tu sekarang? Tak ada siapa berani duduk. Ni rumah pusaka. Tu tak masuk bilik bawah. Ya, saya nak pergi bilik bawah. Bilik bawah kena dari luar kot. Tuan Syed, betul kan? Nak masuk bilik bawah kena dari luar ke dari dalam? Tolong respon jap. Dekat dalam? Dalam? Oh ya ke? Punca mat, aku kena masuk balik. Aduh. Assalamualaikum. Saya budak baik. Terima kasih yang follow saya. Mana belum follow, kau jangan nak tenganga je mulut kau tu. Follow aku. Ni apa Bilik siap. Ada orang ke ni? Kipas juga. Ini ke biliknya? Tolong respon jap. Ini ke biliknya? Tolong respon jap. Ni bilik solat. Okey. Ada bilik lagi Ui, banyak gila punya bilik. Assalamualaikum. Gila. Sini dia punya aura dia macam ni saya cakap ni untuk perawat untuk perawat yang dekat luar ni. Ni bilik ni rasa macam aura yang okey lah, aku cakap je lah kan. Salah aku mohon maaf lah Siut siapa pula yang bergelak keluar. So perempuan, aku rasa macam aura jin Islam masuk semayang macam tu lah. Faham tak? Rasa aku merasakan. Korang rasa kau punya pasal lah. Ni aku punya rasa. Semua orang barang asal ni. Alamak, ada tongkat babe. Ni aku nakal sikit ni. Ada tongkat. Terima kasih yang follow saya. Ni. Aku kan nakal. Kenapa pendek sangat? Loh, kok pendek tongkatnya?
Hai, tongkat apa ini? Ada dalam beg ni. Ni tak berniat selongkar aku ke penjamun ni. So tak berniat selongkar lah. Cuma aku nak tertarik dengan tongkat ni. Ni tongkat ni. Sangat pendek. So aku letak atas katil. Korang tengoklah dia punya kepanjangan tongkat ini. Kejap. Tu. Wish, kalau bongkok 3 logik. Kalau bongkok 3 logik. Kalau bongkok 3 tu logik. Paras lutut, betul, paras lutut. Ailah tongkat. Kalau betul lah kau ni ada yang menjaga, cuba kau jatuh. Kalau kau jatuh, sekarang juga aku keluar daripada bilik ni. Jatuh kalau berani. Jatuhlah kalau berani. Saya ulang. Esok kita kalah. Hari ni kita... salah lagi aku cakap. Maknanya, aku yakin sebenarnya aku bermain ni ada je benda-benda mengikut aku. Ada je benda-benda menengok mengintai aku. Ada. Tapi, dia select. Dia tengok orang. Itu jawapan aku. Kalau kau datang satu bas baru dia melayan. Datang seorang ni consider orang tu penakut lah sebab datang seorang. Macam gitu. Kalau datang ramai orang tu berani. Bila seorang-seorang dia tak nak layan. Dia layan kipas saja. Bila aku sebut panas, dia layan lah. Buka kipas. Tengok. Ni tak nak pula buka. Orang dah panas meleleh ni. Jom kita cari bilik yang dia katakan bilik kat bawah. So ni, terima kasih. Gurau ya. Pandai aku disclaimer. Okey, tolong bagi panduan sikit. Saya nak pergi ke bilik yang bawah ni. Ikut mana ni? Ikut suka ke apa? Saya dah berada kat dapur. Ruangan tengah dapur. Depan tangga. Ini rumah pusaka berusia 100 lebih tahun. So, aku dah tunjuk. Dia ada tiang seri. Tiang seri dia kecil kat situ. Aku dah provoke. Aku dah buat perangai tadi kat sini. Tak ada efek apa-apa. Cuma yang efek tadi 2 kali lah berlaku. Kipas ni berpusing. Tolong komen jap. Kat mana saya nak pergi ni daripada dalam rumah ni? Pintu ni ke? Bilik ada tongkat tu bilik las. Tadi kata ada dekat bawah. Bawah ni ke bilik? Ni belakang tembok ni ke? Belakang tangga ni ke? Ada lagi tak ruang yang saya belum masuk? Tolong confirm jap. Last kali itu tadi biliknya. Last kali bilik dekat. Kejap. Last kali bilik dekat luar rumah tempat buayan. Ada yang nampak bunjut Gila. Mak bunyi pintu ni. Seram siap. Ini ke maksudnya? Tolong confirm jap. Bilik ni ke? Saya tak nak cakap kuat-kuat ni. Saya dah dekat luar. Betul ya? Okey. Baik. Ini tertutup. Apa bunyi? No. Okey. Ini tertutup. Kalau buka macam ni. Ni tutup. Okey. So, ada benda aku tak boleh tunjuk. Ini terbuka. Aku rasa switch ni mungkin auto daripada luar ataupun waris terlupa nak tutup masa keluar tadi kelang kabut. Sebab aku cakap aku nak masuk kan. Berkemungkinan besar lah. So, dari segi hidung aku ni memang dari tadi duk sesot. Tak berhenti-henti. Aku pun dah lemas.
Kita pergi masuk bilik yang terakhir. Yang aku dengar bunyi dengusan dan bunyi zing di cakar-cakar atas ni. Apa ada kat situ? Jom kita pergi tengok. Sebelum tu kita pastikan dulu tak ada siapa dengan aku kat sini. Aku seorang diri. Okey. Aku seorang. Astaghfirullahalazim. Ya Allah, subhanallah. Woi, ya Allah. Engkau dengan Pak Cik engkau, dengan keturunan kipas engkau, pergi mam. Dah. Jalan lah. Lantak lah kau nak main, kau nak fungsi ke, kau nak apa. Lantak kau lah. Peduli apa aku. Kita masuk pula kat sini. Aduh. Kenapalah kena macam ni pula ni. Assalamualaikum. Ma. Oma. Dharma tak ada baik. Kita masuk bilik ni. Bismillah. Kunci pula. Kena keluar bilik tutup. Apa hal? Dah kenapa? Kenapa? Cakap lu kenapa? Kalau tak aku tak keluar. Cakap lu kenapa? Waris baru call. Baik. Saya keluar sekarang. Baiklah saya keluar. Okey, dah kunci. Dah kunci Marah bahaya. Alamak, marah bahaya katanya. Pahal marah bahaya. Patut aku dengar bunyi cakar-cakar tadi atas zinc ni. Masa saya lepak dekat buai tu ni, zinc atas ni krek. Lepas tu macam gitu.